Zalimin. Allah. La ilaha illallah. Ben ya sini lah, itu yo. Oh, ya situ ya, Ben. Tapi gua mau tangki. Tidak kemana sih tadi kan nih? Allah. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar banyaknya. Aduh, ajaib, ajaib. Ajaib, ajaib, ajaib. Ajaiban Surau Sulaiman. Keajaiban Surau Sulaiman. Hari ini 18 Ogos 2021. Allahu Akbar. Banyaknya ikan puyuh naik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Keajaiban. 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 Oi, banyaknya. Ni, ni, ni. Dalam ni masuk lagi. Ni banyak ni. Tidak kemana sih tadi kan nih? Allah. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar banyaknya. Aduh, ajaib, ajaib. Ajaib, ajaib, ajaib. Keajaiban Surau Sulaiman. Keajaiban Surau Sulaiman. Hari ini 18 Ogos 2021. Allahu Akbar. Banyaknya ikan puyuh naik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Keajaiban. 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 Ni tapi ni ni. Dalam ni masuk lagi. Ni banyak ni. Ini kita ada seorang yang bilang, tuang balik jam. Bin, ke bawah, Bin. Lu banyak, Bin.